Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Oke, kita teruskan lagi sesi PDPR kita pada pagi ini. Oke, pada hari ini cikgu akan sambung untuk tajuk 5.3 yaitu mutasi ya. Oke, di bawah tajuk mutasi ini ada dua tajuk kecil yang akan kita sentuh yaitu 5.3.1 dan juga 5.3.2. Oke, mohon kepada semua pelajar tumpukan kepada penerangan yang akan cikgu berikan. Oke, mutasi ya. Oke, mutasi ialah perubahan spontan ya, perubahan spontan. Oke, dan rawa. Oke, berlaku pada gen dan kromosom yang boleh menyebabkan perubahan ciri kepada anak ya, perubahan ciri anak ya. Oke, yang mewarisi bahan genetik terubah suai tersebut. Maksudnya berlaku pengubahsuaian ya ciri. Oke. Terdapat dua jenis mutasi yaitu mutasi kromosom dan mutasi gen. Oke. Jadi ini pembagian dalam bentuk gambar aja. Oke, mutasi kromosom akan menyebabkan yang pertama sindrom Down, sindrom Turner dan sindrom Klinefelter ya. Oke, ini mutasi kromosom lah. Oke, manakala mutasi gen pula akan mengakibatkan buta warna, anemia sel sabit, thalassemia, hemofilia dan juga albinisme ya. Oke, tentu pelajar-pelajar pernah melihat ya contoh yang ada di sekeliling kita ya. Oke, bagaimana anak-anak itu terkena mutasi. Oke, contoh buta warna ya, mesti ada di kalangan kita yang buta warna. Oke, sindrom Down. Oke, albinisme ini nanti kita akan sentuh lah ya. Oke, setiap jenis mutasi ini kita akan sentuh lebih lanjut lagi lah. Oke, apa dia mutasi kromosom? Berlaku apabila terdapat perubahan dalam bilangan atau struktur kromosom. Ya, berlaku perubahan bilangan dan juga struktur kromosom. Oke, perubahan ini berlaku akibat kecacatan semasa proses pembagian sel. Oke, kamu rujuk balik tajuk sebelum ini, apa dia proses pembagian sel itu ya, yaitu mutasi itulah. Oke, pertama sekali kita ambil contoh sindrom Down ya, sindrom Down. Terlebih kromosom ke-21 ya. Oke, sindrom Down berlaku karena terdapat penambahan satu kromosom pada pasangan kromosom ke-21. Oke, pengidap sindrom Down mempunyai 47 kromosom berbanding 46. Secara normal kita mempunyai 47 kromosom. 46. Sorry. 46 yang ini nih 47 ini apabila berlaku sindrom Down. Oke, individu yang mengidap sindrom Down mempunyai ciri-ciri seperti kerencatan fisikal dan mental. Ini yang masalah ya. Kerencatan, cacat lah dari segi fisikal dan juga mental. Contohnya leher pendek, oke, mata sepet dan badan lebih rendah ya. Oke, ini adalah gambaran karyotip seorang lelaki yang mengidap sindrom Down. Oke, jadi ada perubahan di sini ya. Coba tengok yang diwarnakan di sini nih. Semuanya berpasang-pasangan kan? Dia terlebih di sini ya. Oke, ini adalah beberapa gambar ya tentang ciri-ciri seseorang yang mengidap sindrom Down. Oke, yang seterusnya sindrom Turner ya, XO. Individu yang mengidap sindrom Turner mempunyai bilangan kromosom seks kurang bilangan kromosom seks ya. Oke, jumlah keseluruhan kromosom hanya 45 kromosom, yaitu 44 tambah XO sahaja. Oke, individu yang mengidap sindrom Turner ialah seorang perempuan yang kehilangan satu kromosom X. Bayangkannya sepatutnya 44 tambah XX kan, tapi dia X saja ya.
Pengidap sindrom Turner tidak mengalami perkembangan ciri-ciri seks sekunda ya seorang perempuan. Ini yang akan berlaku nantilah. Kariotip seseorang perempuan yang mengidap sindrom Turner kita boleh lihat di sini. Kurang dia punya X kan, cuma satu saja. Sepatutnya ada dua. Yang lain itu semua lengkap. Seterusnya sindrom Klinefelter ya, XXY. Apa yang berlaku pada sindrom ini ialah bilangan kromosom seksnya pula lebih ya. Lebih. Jumlah kromosom keseluruhan adalah 47 kromosom, yaitu 44 tambah XXY ya. XX ada Y lagi. Ya, perempuan 2, lelaki 1. Jadi individu yang terlibat dengan sindrom ini adalah seorang lelaki ya. Seorang lelaki. Pengidap sindrom Klinefelter mempunyai ciri perempuan seperti mempunyai payudara dan testis yang kecil serta mandul. Kenapa dia mempunyai payudara? Karena inilah XX ini kan. Jadi kalau kita lihat di sini dia punya kariotip seorang lelaki yang mengidap sindrom Klinefelter. Inilah. Seperti yang awal-awal juga terangkan tadi, apabila berlaku mutasi yang melibatkan kepada kromosom itu berubah, kurang, bertambah, atau lebih lah. Seterusnya mutasi gen. Mutasi gen pula disebabkan oleh perubahan kimia yang berlaku ya, perubahan kimia pada sesuatu gen. Dia bukan melibatkan mutasi ya. Mutasi gen menyebabkan perubahan dalam ciri yang dikawal oleh gen tersebut. Ya. Pertama sekali buta warna ya. Individu yang mengidap buta warna mempunyai gen mutant resesif yang terdapat pada kromosom X. Individu ini tidak dapat membedakan antara warna merah dan hijau dengan hijau ya, merah dengan hijau. Coba soal selidik di kalangan ahli keluarga kita, adakah yang tidak boleh beza antara warna merah dengan warna hijau? Jika tidak, jika berlaku maka seseorang itu sebenarnya telah mengidap buta warna. Penyakit genetik ini lazimnya berlaku pada lelaki ya, berlaku pada lelaki. Jadi ingat ya, lelaki. Perempuan jarang. Ya. Mungkin perempuan pembawa yang dapat itu lelaki. Seterusnya anemia sel sabit. Penyakit ini disebabkan oleh perubahan ya. Ini perubahan spontan yang berlaku pada gen yang bertanggung jawab dalam pengasilan hemoglobin. Individu dengan anemia sel sabit mempunyai bentuk sel darah merah abnormal. Ini kita punya sel darah merah normal kan, ini bentuk dia. Kalau kena anemia ini, inilah bentuk dia. Jadi sel sabit tidak bulat. Penyakit ini disebabkan oleh gen resesif pada autosom. Seterusnya thalassemia. Ini yang kita biasa dengar, sering kita dengar di television disebut ya, penyakit thalassemia ya. Kita disuruh buat ujian untuk mengesan ya. Thalassemia ialah jenis penyakit genetik yang disebabkan oleh mutasi pada gen yang mengawal pengasilan hemoglobin. Juga melibatkan darah lah ya. Individu yang mengidap thalassemia ini mempunyai sel darah merah yang kecil, jangka hayat selnya lebih singkat. Keadaan ini menyebabkan kekurangan darah yang teruk. Jadi kalau seseorang itu mengidap thalassemia, dia akan mengalami kekurangan darah yang teruk. Itulah ya tentang penyakit thalassemia. Yang seterusnya hemofilia berlaku. Ciri-ciri dia yang pertama ialah mengalami kesukaran darah membeku ya. Bila seseorang itu cedera, darah dia lambat membeku. Hemofilia disebabkan mutasi pada gen yang menghasilkan faktor pembekuan darah ya. Individu itu akan kehilangan darah berterusan sekiranya terluka ataupun tercedera lah. Ini artinya hemofilia ya. Faktor-faktor yang menyebabkan mutasi gen dan mutasi kromosom ya.
Oke, mutasi mungkin berlaku secara spontan semula jadi semasa proses pembagian sel ya. Oke, mutasi juga boleh berlaku disebabkan oleh faktor luaran yang dikenali sebagai mutagen ya, mutagen. Oke, satu semula jadi ya, spontan ataupun secara semula jadi. Oke, faktor-faktor kamu boleh lihat dalam gambar aja di sini, dalam carta nih. Oke, faktor pertama sekali semula jadi. Oke, kehamilan pada usia lewat, karsinogen. Ketiga, oke, yang keempat, sinar ultraungu, sinar ya. Oke, sinar X. Oke, sinaran radioaktif. Oke, kesemuanya ini merupakan faktor-faktor yang menyebabkan mutasi sama ada gen ataupun kromosom. Oke, penyakit gangguan gen pula. Ini penyakit yang disebabkan oleh gangguan gen. Oke, alel. Oke, seperti yang apa dia alel, coba rujuk balik penerangan cikgu pada sesi yang lepas. Oke, membawa trait penyakit yang diwarisi oleh satu keluarga. Penyakit boleh diwarisi ya. Penyakit boleh diwarisi. Oke, jadi pewarisan sejenis penyakit gangguan gen apabila seorang lelaki merupakan seorang pengidap. Lelaki ini pengidap ataupun pembawa berkawin dengan seorang perempuan pembawa penyakit gangguan gen. Penyakit gangguan gen lah. Maksudnya sepasanglah, lelaki pun pengidap, perempuan pun pengidap. Dua-dua pengidap kan? Ini perempuan pengidap, lelaki pun pengidap. Contoh di sini, ini dia punya penyakit gangguan gen, yaitu buta warna. Ibu pula pembawa. Jadi apa yang berlaku nanti di sini? Ini kita boleh buatlah. Ya, bagaimana pewarisan ini kan? Kita bagikan dia XB ya. XB ini karena ada B buta warna itu kan. Y. Ini pembawa. B besar, B kecil lah. Bila kita pasangkan dia, yang mana yang akan berlaku? Inilah buta warna kan. Kenapa ini buta warna? Sebab ada yang ini nih, yang B kecil ini ada. Tapi kalau ada dominan, ini kan, dia tidak buta warna, tapi dia jadi pembawa. Ini normal lah. Oke, dia normal. Yang kedua-duanya nih akan dapat penyakit buta warna. Oke. Jadi kamu boleh gunakan kaidah ini atau cara ini untuk menjelaskan ya bagaimana kamu mendapat penyakit buta warna. Oke, selain itu kebanyakan gen yang mengawal suatu trait terletak pada autosom ya. Walau bagaimanapun terdapat juga trait yang terletak pada kromosom seks. Trait ini dikenali sebagai trait terangkai seks, dan gen yang terdapat pada kromosom seks ini dinamakan gen terangkai seks. Contoh, kegagalan pembekuan darah yang tadilah ya, pada luka menyebabkan penyakit hemofilia. Hemofilia hanya diwarisi apabila terdapat alel resesif yang membawa penyakit hemofilia pada kromosom X. Jika tiada alel resesif pada kromosom X, maka tiadalah penyakit hemofilia. Ini kita lihat dia punya bagaimana penyakit hemofilia ini diturunkan ya. Katakan XH ini ada ialah alel dominan. Dominan ini maksudnya yang normal lah. X kecil ini adalah resesif. Jadi pembawa hemofilia, bapak normal lah, ini pembawa lah sebab dia ada dua-dua kan, H besar dan X kecil. Mereka berkawin, berlakulah proses persenyawaan dan meiosis akan berlaku kan. Gamet itu akan membahagi, maka dia akan berlaku seperti inilah. Jadi kalau huruf besar normal kan. Kalau dua huruf besar dia normal. Walaupun ada huruf besar H di sini, tetapi ada huruf kecil pada XS dan dia adalah perempuan, maka dia ada pembawa.
Oke. Pembawa ya, ingat perempuan itu ialah pembawa. Ini normal ya, sebab X H huruf besar. Ini pula pesakit. Jadi antara 4 ini, oke, 1 pembawa, 2 normal, 1 pesakit. Oke, kenapa dia pesakit? Karena X ini sepatutnya dia huruf besar kan, tapi dia dapat yang kecil. Nampak dia punya pembagian di sini. Y X kan untuk lelaki. Maka dia akan menghidap lah. Dia akan mengidap penyakit hemofilia. Oke, kita lihat pula contoh yang kedua ya. Oke, beza ini ya. Ini tadi di sini samalah. Di sini pula dua-dua kecil. Kalau pesakit hemofilia itu dua-dua dia punya H ini kecil, tengok apa yang berlaku. Ya. Yang perempuan akan jadi pembawa. Yang lelaki ini akan jadi pesakit. Ingat kenapa jadi pesakit? Sebab dia dapat XH kecil. Itu XH kecil. Oke. Di sini dia jadi pembawa sebabnya dia ada XH besar. Anaknya nanti kalau suatu hari nanti dia berkawin nanti nih dia akan jadi seperti inilah. Ya, dia akan jadi pembawa. Yang ini pula sakit lah. Ya, dia akan sakit. Dia punya darah tadi itu kan. Darahnya apa namanya? Pembekuan darah. Ini sakit ini. Oke, seterusnya kaidah yang boleh digunakan untuk mengesan penyakit gangguan gen ini ya. Oke, yang pertama sekali kaidah amniocentesis. Yang kedua kaidah karyotip. Oke, kaidah amniocentesis dan kaidah karyotip. Oke, karyotip ialah hasil daripada karyotip ialah terhasil daripada kaidah ini akan digunakan untuk mengesan sebarang abnormal pada kromosom. Oke, kaidah amniocentesis ini digunakan untuk mengesan keabnormalan sel fetus pada minggu ke-15 ke 20 kehamilan. Ya. Oke, ini dia punya kaidah. Cikgu tidak perlu baca satu persatu. Oke, langkah 1, langkah 2, langkah 3, langkah 4 ini kamu baca. Oke, ini amniocentesis ini karyotip pula. Oke, sampel sel fetus dan tisu badan diambil ya. Oke, ditambah bahan kimia untuk merangsang mitosis. Oke, kemudian inilah dia punya step-step ini, tolong baca. Sel dipindahkan, sel dipindah. Oke, gambar kromosom dipotong disusun membentuk karyotip. Karyotip ini digunakan untuk mengesan sebarang keabnormalan pada kromosom untuk mengesan sebarang penyakit gen. Apa dia gambar kromosom? Seperti inilah. Ini kan gambar kromosom. Disusun macam ini, dikesan lah. Oh, ini penyakit Klinefelter. Oke. Ini ya gambar kromosom. Oke, aplikasi penyelidikan genetik dalam meningkatkan kualitas kehidupan. Oke, penyelidikan genetik telah dijalankan dalam pelbagai bidang demi manfaat manusia ya. Antara penyelidikan genetik yang dapat meningkatkan kehidupan manusia ialah sains forensik, terapi gen, dan juga genealogi genetik lah. Oke, sains forensik ialah satu bidang sains dan teknologi menjalankan kajian tentang penyiasatan jenayah ya. Yang mengesahkan kronologi suatu kejadian berdasarkan bukti saintifik. Ini kalau kamu tengok cerita CSI ini, kamu nampaklah bagaimana dia menyiasatkan. Oke, untuk membuktikan seseorang itu berada pada tempat kejadian ataupun dia yang melakukan. Kamu tengok cara-cara dia mengambil bukti kan, rambut, ya, kesan tapak jari, cap jari semua kan. Jadi benda ini kita tidak boleh sangkal ya. Kamu tak boleh sangkal sebab bukti itu menunjukkan kamu berada di sana ya. Contohnya kalau case rogol kan, kalau DNA kamu berada pada mangsa, maksudnya tidak ada orang lain selain penjenayah itulah yang buat kan.
Oke, terapi gen pula ialah suatu teknik yang masih dalam peringkat eksperimen membaiki gen-gen mutan atau normal ya, atau cacat. Oke, teknik ini jalankan dengan menyisipkan gen normal dalam sel atau tisu badan pesakit untuk menggantikan gen yang rusak. Nah, ini terapi gen ini masih lagi dalam proses dalam kaji pada peringkat masa kini ya, masih dalam eksperimen lagi lah ya. Oke, ini yang berlaku, ini mangsa lah ya. Sel stem dikeluarkan daripada pesakit. Oke, gen normal dimasukkan ke dalam sinilah. Kemudian virus yang ditermodifikasi dicampur dengan sel stem pesakit. Oke, bila sudah berubah secara genetik, dimasukkan semula ke dalam pesakit. Oke, keadaan ini sama lah ya dalam penghasilan vaksin ya. Penghasilan vaksin inilah keadaan yang dibuat. Ya. Lebih-lebih lagi sekarang kita dalam pandemi COVID-19, kita lihat. Oke. Kemajuan sains dan teknologi inilah dalam bidang ini sangat perlu ya pada masa kini ya. Oke, saintis sejak mula virus ini merebak, mereka tidak berhenti-henti menjalankan eksperimen demi eksperimen bagaimana memutuskan virus tersebut. Tapi kalau kamu dengar virus ini pandai pandai bermutasi. Oke. Itulah kuasa Tuhan. Oke, gangguan genealogi genetik ya. Genealogi genetik bukan gangguan. Genealogi genetik ialah kajian pengumpulan genetik untuk menentukan salah sila atau susul galur tentang keluarga, keturunan dan sejarahnya. Oke, ujian DNA digunakan untuk kajian ini. Oke, insya Allah satu hari nanti kamu jadi ahli genealogi genetik. Oke, kamu akan mengkaji ya susul galur keturunan Melayu, keturunan Cina, dari mana dia bermula ya. Oke, kita sudah maklum semua manusia ini berasal daripada Nabi Adam. Lahirlah orang Afrika, orang Jawa, orang Bugis, orang Cina, orang India semua kan, orang Rusia. Tetapi dalam genealogi genetik ini dia akan lebih terperinci lagi lah dari mana dia punya asal usul. Oke, kesan penyelidikan genetik terhadap kehidupan manusia. Penyelidikan ini satu teknik dengan mengubah gen yang paling banyak dalam bidang perubatan dan pertanian. Oke, perubatan seperti yang coba kita tadi, penghasilan vaksin, pertanian pula untuk menghasilkan tanaman-tanaman yang lebih berkualiti. Oke, walau bagaimanapun terdapat kebaikan dan keburukan penyelidikan genetik yang telah timbul akibat sifat manusia. Oke, nanti kita akan sambung untuk tajuk yang lebih menarik lah dalam penyelidikan genetik ini ya. Oke, untuk penerangan cikgu pada hari ini sampai di sini saja. Oke, kepada semua pelajar, cikgu harap kamu boleh paham apa yang cikgu terangkan. Ya, kalau tidak jelas boleh tanya cikgu dalam grup lah. Oke, daripada cikgu untuk hari ini itu saja. Ya. Oke, kita jumpa lagi pada sesi PDPR akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.